Kau ada sih? Saya pakai gapung untuk tak lawa. Moga bagi lawa asa juga. Kita ingin makan. Malam ni kita kena lihat Lindo dekat restoran. Hari ni kan kena satu boleh dah kita kapa. Tak ingat lah tu. Sorry, tak ingat. Nanti awak ni. Ya. Yeah. Nak buat saya ke gini? Boleh lah. Orang tanya ni lawa dah pakai gini. Kebol lah. Ha, lawa. Kau nak suruh ayat lawa apa kaca saya dulu? Lu buat hati. Bodoh cakap eh. Datang eh. Ingat pun semak ngak. Muka tak itu je. Oh, semak tu duduk. Tapi hot ni aku duduk gila. Dah, nak ke mana? Mek siang sudah. Dah mek siang? Rotok mu. Hari ni kan nak bersih kita. Acah kan nak bersih ya. Bengong kamu eh. Dia selfie? Jadi tak tu? Kau nak sekali lagi? Jadi dah. Oh, dia selfie? Halo, apa awak muka gitu? Senyum boleh kok? Alah, boleh lah tu. Apa nak selfie ke? Ni. Eh, sudah dah. Apa ada orang? Eh, mudah sikit tak nak tengok kalau kaca awak. Oh, lama lah. Eh, keluar dulu. Kita jalan sekali. Abang tak raya eh. Kepik omong ada kok ke. Masa datang ni. Dah? Bu cakap. Ajuk. Eh, sayang buat apa ni? Saya ada buat salah. Sorry dah kalau saya ada buat salah. Metal eh. Forgive me, please. Oh. Dah? Bu cakap. Jom. Kamu ingat aku nak bujuk mu? Kok mu? Nak ngajuk eh? Balik naik grab. Bahasa nak tak datang? Awak? Awak, kita sapa lah ni. Kita sapa dah ke? Berapa lama saya tidur? Sorry lah, saya ingat tu. Maksudnya ke Bandung tak tadi? Eh, tak apa. Saya biasa hangat tu, jauh kenyai ke. Oh, sedap mu tidur. Nak akal kau gambik. Pak bawa kereta ke sore. Eh, bang. Apa dok ke? Oh, siapa tu? Apa nak tidur? Mengak rebang mu. Wah, betul mu. Buka aku ngaji tidur. Oh, lebih dari tu dok. Oi, cabut itu kereta aku. Dapatkan madu kelulaksi sekarang.